Hai, Assalamualaikum, salam sejahtera, selamat pagi. Saya Mat Yusuf bin Musa, matrikulasi 8401261258050001. Tugasan ABCC 1103, pengenalan kepada komunikasi, semester September 2020. Tugasan ini terus tajuk video pagi ini, aplikasi teknologi komunikasi ke atas hubungan peribadi serta kelebihan dan kekurangan penggunaan teknologi komunikasi pada masa ini. Sebenarnya teknologi komunikasi sangat penting dan sangat baik untuk masa sekarang. Di masa tahun 2020, komunikasi berkembang pesat, cepat. Segala teknologi, penggunaan IT, telefon, komputer, semuanya serba pantas dan lebih maju berbanding dahulu. Berikut adalah kelebihan atau kekurangan teknologi komunikasi. Kelebihan dia dalam faktor keuntungan atau dari segi pekerjaan adalah baiklah, sebab dapat menjimatkan menggunakan tenaga manusia. Jimat kepada majikan lah. Contoh di pasar raya, di sistem komputer yang dapat mengawal jumlah stok barang itu, dan cuma perlu masuk rekod saja dalam komputer. Agak ringan lah, mudah lah, tak perlu pekerja yang ramai untuk buat kira, angkat, susun semua. Cuma perlu pekerja, cuma tak seberapa ramai lah. Komunikasi sekarang juga agak pantas, melalui telepon pintar atau telepon bimbit. Kita dapat menggunakan melalui panggilan telefon atau pesanan chat atau video secara cepat. Hanya perlu mengisi atau top up reload saja kan. Maklumat juga cepat kita peroleh, cuma kita perlu bijak lah. Sekarang berita atau maklumat di dalam internet sangat banyak. Cuma kita perlu bijak menilai yang mana baik dan buruk. Akan tetapi kebaikan, bila ada keluarga jauh, dapat kita berhubung lah melalui video call, panggilan telefon kan. Kesan negatifnya mungkin untuk kita atau seperti saya tempat bekerja, kita akan kurang berbual, berkongsi masalah dengan rakan sekerja. Hubungan silaturahmi mungkin kurang lah. Sepanjang tu kita cuma melayan telefon, sikap pentingkan diri kan tiap masa menghadap telefon, tengah berbual, makan atau bersembang. Sebenarnya kita perlu bijak lah membagikan masa. Telefon ni memang penting lah, teknologi maklumat sekarang tak dapat dipisahkan. So kita perlu hargailah rakan sekerja. Lebih baik kita duduk berbincang sambil buat kerja, kita duduk berbincang. Menggunakan telefon atau teknologi perlu, tapi bila masanya. Sesekali-sekala tu kurangkanlah atau berhentilah. Komunikasi secara terus lebih baik. Tapi sekarang kita lebih senang atau lebih cepat menggunakan handphone kan, contoh aplikasi WhatsApp, WeChat atau apa-apalah. Kita untuk bagi saya seperti pekerja, kita perlu kurangkan menggunakan teknologi. Seperti handphone lah, kita kurangkan. Kita jadi pekerja yang perlu yang bijak, rajin, dinamik lah. Masa yang sama kita berbakti pada majikan, membantu kita punya pihak pengurusan untuk mencapai matlamat yang pihak atasan. Karena seperti saya, kita bekerja dalam satu organisasi, ramai rakan sekerja, ada bos, ada koleg, ada ramai. Kita bekerja sama seperti kita beribadah. Dalam beribadah kita perlu ikhlas, jujur, sama seperti bekerja. Dapat gaji bila bekerja dengan majikan, dengan Allah kita dapat pahala. Di samping rezeki yang kita perolehi, insya-Allah berkatlah bagi kita makan untuk anak isteri, keluarga kita. Amin. So, tugasan pagi ini insya-Allah saya harap dapat dipaham dan sampai ringkas. Cuma poin-poin atau saya pendekkan kelebihan atau kekurangan implikasi teknologinya, kesannya ke atas pekerja seperti saya contohnya.
Sebenarnya banyak, tapi mungkin saya cuba buat saya coba terangkanlah sedikit demi sedikit. Saya harap dapat dipahami. Ah, oleh dengan itu selesailah tugasannya. Saya berharap pihak tuan-tuan paham apa yang saya sampaikan. Tajuknya tadi ialah implikasi teknologi maklumat, implikasi kesan teknologi maklumat. Sebenarnya kebaikannya lagi luas, lagi banyak di pada masa sekarang. Tapi kita jangan lupa atau jangan cuai sehingga ada benda-benda lain yang kita terlupa atau terabai. Oke, dengan itu baik. Terima kasih. Assalamualaikum.